Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini cikgu nak ajar kamu 6.2 sistem ketaksamaan linear dalam pemboleh ubah. Okey. So yang kita tengok apakah maksud sistem ketaksamaan linear? Okey. Kat sini dia bagi satu contoh, okay, sebuah agensi pelancongan perlu membawa 150 orang pelancong dan bagasi dengan jumlah jisim 2000 kg. Agensi tersebut akan menyediakan bas dan van untuk membawa pelancong-pelancong tersebut. Sebuah bas boleh memuatkan 32 orang penumpang dan bagasi 350 kg, dan sebuah van boleh memuatkan 8 orang penumpang dan bagasi 100 kg. Bilangan maksimum bas yang disediakan ialah 4 buah. Kemudian berapakah bilangan bas dan van maksimum perlu digunakan dengan kos yang minimum? Okey, so jadi masalah seperti di atas boleh diselesaikan dengan membina beberapa ketaksamaan linear yang berkaitan dan menentukan rantau yang memuaskan kesemua ketaksamaan yang dibina. Okey, gabungan dua atau lebih ketaksamaan linear dikenali sebagai sistem ketaksamaan linear. Okey, kita tengok kat sini. Okey, bagaimanakah anda menentukan ketaksamaan yang sesuai untuk suatu situasi yang tertentu? Okay, contohnya y lebih besar daripada x. So jadi kita tulis simbol macam ni. Y kurang daripada x. Macam ni, okay, y tidak kurang daripada x. So jadi inilah tidak kurang, keyword dia. So jadi ini tulis macam ni, okay, y tidak lebih daripada x. Okay, yang ni y sekurang-kurangnya k kali x. So ini yang y selebih-lebihnya k kali x. Okay, maksimum y ialah k. So macam ni tulis dia, minimum y ialah k. Dan hasil tambah x dan y lebih besar daripada k adalah ni, beza dan x kurang daripada k, yang ini, dan y melebihi x sekurang-kurangnya k. Okey, so jadi ini adalah keyword-keywordnya lah yang kamu kena perlu tahulah. So jadi bila kamu jumpa situasi macam ni, tulis dia dalam bentuk macam ni. Okey, kita tengok seterusnya. Contoh 7 lah. Okey, so dah kata kat sini, SMK Seri Permata akan menganjurkan kem kepimpinan semasa cuti pertengahan tahun. Sebanyak Y orang murid tingkatan 4 dan X orang murid tingkatan 5 akan mengambil bahagian dalam kem tersebut. Pemilihan peserta kem mengikut syarat-syarat yang berikut. Okay, yang pertama, jumlah peserta kem selebih-lebihnya ialah 40 orang. So, jadi X campur Y kurang dari 40 dan samalah. Okay, dia paling banyak pun tak boleh lebih dari 40 orang. Okay, kemudian bilangan murid tingkatan 5 tidak kurang daripada bilangan murid tingkatan 4. So kita boleh tulis X lebih besar daripada atau sama dengan Y. Okay, kemudian sekurang-kurangnya 15 orang murid tingkatan 5 akan menyertai kem tersebut. So jadi sekurang-kurangnya, so paling minimum adalah 15. So Y lebih besar daripada 5 atau sama dengan 15. Okey. Dan kita tengok contoh 8. Okay, contoh 8, sebuah kedai peralatan komputer menjual dakwat mengganti jenama X dan Y untuk mencetak. Pengusaha kedai perlu membuat tempahan dakwat yang berharga RM14 dan RM18 masing-masing daripada pemborong. Okey, syarat-syarat tempahan adalah seperti berikut. Okey, yang pertama, jumlah dakwat yang ditempah tidak melebihi 25 unit. Bilangan dakwat jenama yang okey, 25 unit eh. So jadi X campur Y kurang atau sama dengan 25. Kemudian bilangan dakwat jenama yang kurang sekurang-kurangnya 2 kali jenama X. So Y lebih besar daripada 2X. Okey, untuk C pula, bilangan dakwat jenama Y tidak melebihi 8 unit. So jadi Y kurang atau sama dengan 8. Dan D, jumlah pembelian tidak melebihi RM400. So jadi 14X campur 18Y kurang daripada atau sama dengan 400. Okey, so jadi sebagai kerja rumah kamu, okey, cuba buat soalan. Praktiskan diri 6.2A, soalan nombor 1. Okey, sekian, terima kasih.